Okey, jadi kalau berlakunya kebakaran, apa yang kita nak buat? Kalau kita dah ada alat pemadam kebakaran api tu dekat sebelah kita, tapi kita tak tahu nak gunakan macam mana kan? So, kita boleh gunakan dengan 4 kaedah mudah iaitu... Tapi sebelum tu, jangan lupa follow dan subscribe channel Cikgu Helmi untuk lebih banyak video yang bermanfaat. Kan? So, kita boleh gunakan dengan 4 kaedah mudah iaitu PASS. P-A-S-S. Yang pertama adalah untuk pull, iaitu kita tanggalkan pin tu daripada alat pemadam tu, kemudian kita buat A, kita aim. Ini kita aim, kita halakan muncung tu ke tempat yang ada api tu, pastikan kita juga dalam keadaan yang selamat, jarak dia. Kemudian S, iaitu squeeze, kita picit lah okay, alat pemadam api tu. Dan akhir sekali kita sweep. S satu lagi adalah sweep, iaitu kita pastikan semburan kita tu rata dan akhirnya memadamkan api.